pengantin baharu maut dalam kemalangan jalan raya di Kampung Galop. Di sini, jam 4.45 petang semalam, Wan Ahmad Haziq Wan Abdul Razak, 25, yang baru berkahwin Jumaat lalu meninggal dunia. Manakala isterinya, Nurain Shah Muhammad Suhaimi, 22, cedera di kepala. Ketua Polis Daerah Pasir Mas, Asisten Komisioner Muhammad Nasaruddin M. Nasir, kereta pasangan berkenaan dipercayai hilang kawalan dan terbabas ke jalan bertentangan, lalu bertembung dengan kereta lain. Katanya, mereka dalam perjalanan dari arah Tanah Merah ke Pasir Mas. Mangsa cedera parah pada dada dan disahkan meninggal dunia ketika mendapatkan rawatan di unit kecemasan Hospital Pasir Mas. Manakala isterinya luka di kepala. Kes disiasat mengikut Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987, katanya di sini hari ini. Adik mangsa, Wan Ahmad Aizat, 23, berkata pasangan berkenaan dalam perjalanan ke kedai untuk memilih pelamin bagi majlis bertandang. Pada awalnya, beliau berkata, isteri mangsa menelefon memberitahu mereka terbabit dalam kemalangan dan keadaan Wan Ahmad Haziq tidak diketahui. Ketika beliau dalam perjalanan ke Hospital Pasir Mas, katanya, beliau dikabarkan abangnya sudah meninggal dunia. Kami sarapan bersama-sama di rumah ibu pagi tadi semalam. Ini menjadi perjumpaan terakhir kami adik-beradik. Kami berdua sangat akrab kerana hampir setiap hari dia menelefon saya sebelum majlis perkahwinannya untuk berkongsi persiapan, katanya. Ketika bersarapan, dia ada memberitahu isterinya di depan kami sekeluarga bahawa dia mahu memakai pakaian berwarna putih untuk kali terakhir, katanya. Beliau berkata, jenazah abangnya akan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Beris Harap, Kota Jembal, Kota Baru,